Macam mana ni? I tak nak nanti family I tahu. Kita kahwin? Kahwin? Tak boleh. You tak payah nak merepek lah. Tapi kenapa? Kan I dah banyak kali bagi tahu you, ha? I belum bersedia lagi. Duit yang kita nak kahwin ni pun tak cukup lagi. Macam mana kita nak kahwin? You faham tak? Lepas tu baby ni... Dah. Hey! Kenapa you undur belakang? Dah sekarang you pergi tengok. Cepat! Turun! I pergi tengok. You? You pergi dulu. Cepat! Duduklah kau dengan si buta tu. Cik, oh, saya okey, saya tak apa-apa. Cik, saya minta maaf eh, cik. Cik ni betul-betul buta ke? Saya betul-betul buta. Siapa yang langgar saya? Dialah buta. Sah? Tok tanya saya ke? Iyalah. Mestilah sah tu. Takkan tak sah pula. Saya on je. Oh, bagus sangatlah kalau dua-dua tu dah sah. Kita baca doa sekejap ya. Amin. Okey, sekarang kamu berdua pun dah sah nikah. Bolehlah nak rasmi ke apa ke kan? Sekarang tu boleh tu. Sekarang. Tak kisahlah sekarang ke apa, janji dah sah nikahlah. Okey. Ya. Terima kasih. Tok nak sambung buat kerja dulu ya. Oh. Silalah. Saya boleh dapat rasakan yang awak ni mesti cantik kan? Tapi, kenapa perlu awak buncit? Dahlah tu, jomlah kita tengok TV nak.